Al-Hadits Ar-Rabi' wal-Thalathun an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman rawahu Muslimun. Hadis yang ke-34, menyingkirkan kemungkaran. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa melihat kemungkaran, hendaklah merubah dengan tangannya. Jika tidak mampu, maka dengan lisannya. Jika tidak mampu, maka dengan hatinya. Dan yang demikian itu tingkatan iman paling lemah. Hadis riwayat Muslim. Tamam. Jadi dalam hadis ini ia memperkenalkan tadi kepada satu konsep, iaitu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ini artinya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Al-amru bil ma'ruf artinya menyeru kepada perkara yang ma'ruf, menyeru kepada perkara yang diperintahkan oleh agama. Wan nahyu 'anil munkar ialah melarang daripada perkara yang mungkar, melarang ataupun menghalang orang lain daripada melakukan perkara yang dilarang oleh agama. So di sini ia menyebutkan separuh daripada dua perkara itu. Karena ada dua perkara, amar bil ma'ruf sama nahi anil munkar. Amar ma'ruf, nahi munkar kita ni. Amar ma'ruf menyeru kepada perkara yang disuruh oleh agama, nahi munkar menghalang perkara yang dihalang oleh agama. Dalam hadis ini ia menyebutkan yang kedua, mengenai nahi munkar, menghalang ataupun melarang daripada perkara yang dilarang oleh agama. Ya Nabi SAW, man ra'a minkum munkaran, barang siapa yang melihat perkara yang mungkar berlaku di depannya, falyughayyirhu bi yadihi. Pertama sekali yang sepatutnya dibuatnya ialah untuk mengubah, ya. Artinya mengubah itu untuk menghalang ataupun untuk supaya benda itu tidak terjadi. Dengan apa dulu? Dengan tangannya, yakni dengan kuasa, dengan perbuatan dan tindakannya dan lain-lain. Yang penting dengan tindakan lah maksudnya. Sama ada tindakan itu tindakan berbentuk kuasa ataupun tindakan fizikal lah maksudnya. Fa illam yastati' fa bi lisanihi. Kalau ia tidak mampu dengan tangan, artinya ia tidak ada kuasa contohnya, ataupun kalau sekiranya ia melakukan nahi mungkar dengan tangannya akan mengakibatkan mudarat dan lain-lain, ataupun akan mengakibatkan fitnah, maka fa bi lisanihi, dengan lisannya, dengan perkataannya. Dilarangnya contohnya, dihalangnya dengan perkataannya, jangan, tidak boleh. Fa illam yastati' fa bi qalbihi. Kalau ia tidak mampu juga, tidak mampu di sini maksudnya ia akan tercakaplah maksudnya. Fa bi qalbihi, maka dengan hatinya. Wa dzalika aful iman, dan itu selemah-lemah iman. Kenapa selemah-lemah iman coba tak? Artinya kalau ti perkara itu perkara yang benar-benar mungkar, disepakati kemungkarannya tu. Kemudian dalam hatinya tu indah timbul, bukan dia timbul lah, malah dalam hatinya tu tidak ada yang mengharamkan benda tu, dan dia lagi ada iman dalam hatinya. Contohnya lah, apa perkara yang benar-benar ataupun yang confirm mungkar. Contohnya zina lah, contohnya zina. Orang tu berzina depan matanya. It's either yang paling utamanya ialah untuk menghalangnya dengan tangannya, jadi di stopnya dengan apa saja tindakannya, or dengan lisannya, at least dia cakap jangan, dia boleh, ataupun sekurang-kurangnya dengan hatinya, yakni dalam hatinya yang beritahu ia yakin dan percaya bahawa benda ini benda haram, dan itu selama-lama iman. Sebab lepas itu mana lagi ada iman. Sebab kalau dalam hatinya ia cakap boleh, ia melihat zina, ia cakap boleh benda ni, dan ia telah menghalalkan apa yang Allah Ta'ala haramkan secara pasti, dan itu sebab kepada kekufuran, maka anda lagi ada iman dalam hatinya. Tapi maksudnya di sini ialah sekurang-kurang untuk iman itu ada masih dalam hati kita ni, ialah dalam hati kita ni itu ada tahu kita ni bahawa benda itu benda haram. Gananya kita ni deku tercakap ataupun takut ku masih kan bercakap contohnya, ataupun deku mampu untuk menghalang, walaupun contohnya benda tu lebih kepada contohnya galat kah, lebih kepada malas kah, yang mana benda tu benda yang indah sepatutnya dibuat, sepatutnya kita ni halang sekurang-kurangnya dengan lisan ataupun tindakan. Tapi muntia ni orang paling kurang tah supaya iman itu masih ada dalam hati kita ni ialah kita ni mengetahui dan meyakini bahawa benda itu benda yang haram dan indah sepatutnya dibuat. Habis. Sebab demikian kita ni menghalalkan dalam hati kita ni, boleh, tidak apa-apa, artinya boleh lah. Kita ni menghalalkan apa yang Allah Ta'ala haramkan, dan confirm lah, itu sumber kepada kekufuran lah. Kan? Artinya macam, kita ambil contoh yang masa ni hangat lah. LGBT contohnya, perbuatan LGBT itu sendiri. Artinya mungkin kita ni orang indah mampu untuk, ataupun kita ni indah mau lah kali, kita ni alum mau akan mengedepankan diri kita ni untuk mengatakan benda itu indah boleh. Takut contohnya backlash. Dan apatah lagi untuk melakukan tindakan contohnya. Okey, tidak apa-apa. Ataupun bukan tidak apa-apa, maksudnya kita ni telah terugi satu opportunity. Tapi sekurang-kurang yang dapat tani buat ialah dalam hati tani masih tahu bahawa benda itu benda haram dan dilarang oleh Allah Ta'ala.
dan dosa besar. Demi siapa kita ni hilang atau arti kita ni sudah mula okey jawabnya. Boleh juga contohnya. Dan jadi ni orang nauzubillah ya secara prinsipnya ia kufur lah sudah. Sebab ia menghalalkan apa yang haram secara ijma' atau haram secara sepakat kaum muslimin. So kalau ia buat itu dan hilanglah sudah iman itu kan, sebab ia telah mengharamkan apa yang menghalalkan apa yang haram secara pasti. Itu maksud ataful iman itu. Itu maksud apa ni ataful iman. Artinya masih sekurang-kurangnya bila mana kita melihat perkara mungkar, kita ni masih tahu dalam deep down bahawa benda itu benda yang haram dan dia sepatutnya dibuat. Okey. Dalam hadis ini ia sebenarnya lanjutan daripada hadis-hadis sebelum ini juga, terutama hadis ad-dinun nasihah dengan man la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sebab kenapa? Lagi sekali kita ni hadis ini berkaitan dengan hubungan sesama manusia. Nahi mungkar ni perbuatan yang telah dilakukan sesama manusia. So macam yang kita ni tadi, semua perbuatan yang berkaitan dengan hubungan sesama manusia, baliknya semula arah hadis la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. So bila mana tadi membuat nahi mungkar atau nahi mungkar, artinya perintah Allah Ta'ala untuk kita ni menghalang perkara yang mungkar, kita ni sebenarnya telah ataupun ia berdasarkan kepada kecintaan kita ni akan saudara kita ni yang melakukan maksiat atau kenapa? Seperti mana kita ni banci kita ni mendapat dosa, seperti mana kita ni banci untuk diri kita ni itu masuk neraka dan diazab Allah Ta'ala, dan seperti mana kita ni banci untuk diri kita ni itu indah ditagur dan dibiarkan dalam maksiat, maka perkara yang sama sepatutnya kita ni rasa untuk saudara kita ni itu yang sedang melakukan maksiat itu. Dan lagi satu perkara yang perlu tani ambil perhatian di sini ialah hadis ini di antara satu nas daripada sekian banyak nas yang memerintahkan untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Perintah di sini maksudnya wajib. Sebab itu di sini kalau ada sebagian kitab syarah membagi tajuknya izalatul munkar faridatun islamiyah. Nya menghilangkan perkara mungkar itu perkara fardu dalam agama. Sebab kenapa? Sebab amar ma'ruf nahi mungkar ni bukan benda yang dilakukan orang benda yang kita ni lakukan kalau tani mau saja macam sembahyang sunat. Indah, malah sebenarnya ia perintah wa'mur bil urfi wanha 'anil munkar. Artinya serulah kepada perkara yang ma'ruf dan larang daripada yang mungkar. Allah Taala memerintahkan tani untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Perintah, artinya wajib. So, wajib kalau tani melihat depan mata kita ni satu-satu perkara yang mungkar untuk tani at least dengan lisan atau kewajipannya. Dan kalau mau down lagi dengan hati itu semua mukmin mesti buat kan. Tapi amar ma'ruf nahi mungkar itu paling kurang dengan lisan. Jadi perlu kalau tadi melihat kepada satu perkara yang mungkar untuk kita ni amar ma'ruf nahi mungkar itu ataupun nahi mungkar itu kewajipan. Yang mana perkara itu mula lost sudah dalam zaman ini. Dan malah zaman bandarnya kalau tadi lihat syarah kitab ini, kitab Imam Nawawi yang ditulis oleh Al-Imam Al-Munawi contohnya ataupun Al-Imam Ibn Al-Mulaqin, nya durang komen on zaman durang bahawa perkara ini indah lagi ada wah nahi mungkar ni. Pada zaman durang, bayangkan pada zaman ini lagi tiap macam malah pada zaman ini nahi mungkar itu pulang satu perkara yang jahat ataupun satu perkara yang buruk lah, dipandang buruk, malah dianggap as judgmental, dianggap as apa tu namanya cuba mengontrol kehidupan orang lain. Artinya masa ni kita ni ada satu kaedah yang ataupun satu perkataan yang malah dipakai di mana-mana lah, don't judge ataupun stop hating, be myself ataupun be yourself dan lain-lain, yang mana semua itu sebenarnya enablers dia kepada, artinya sekadar enabler kepada perkara yang mungkar. Dan orang yang melakukan nahi mungkar ni malah dipandang serong lah, macam kena ucap contohnya party pooper ataupun apa tu namanya judgmental, jahat dan lain-lain kan, yang mana patutnya sebaliknya. Sebab yang diperintahkan oleh agama tu ialah atuk nahi mungkar tu, melakukan apa ni, melarang perkara yang mungkar tu. So nilai atau timbangan itu sudah berubah. Artinya indah jarang kita ni mendengar kalau tiap orang itu ada melakukan satu teguran kepada orang lain, orang yang ditegur itu akan cakap seketikulah, kira kau beragama kau saja, itu kau punya personal thing, aku punya personal kepercayaan. Tapi yang kita ni tidak. Masalahnya ialah daripada kepercayaanku sebagai orang Islam itu dan kewajipan yang disuruh oleh Allah Ta'ala arahku sebagai orang Islam, orang yang beriman itu ialah untuk melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, dan dalamnya terkandung ialah menegur
perkara yang mungkar tu kalau berlaku depan mataku. Cuma tu. So at least benda tu kita ni sadar lah, ataupun mindset tani tu tani ubah cuma tu, supaya sekurang-kurangnya walaupun kita ni mungkin belum dapat nahi mungkar secara sempurna, tapi at least kita ni tahu bahawa okey, tani telah cuai dan tani telah lalai dalam melakukan benda ni, sehingga itu akan menjadikan kita ni berazam untuk menyempurnakan ia. Okey, tapi sebelum lupa juga, dalam amar ma'ruf nahi mungkar ni ia ada beberapa perkara yang penting juga. Yang pertama ialah mungkar yang kita ni larang itu mestilah mungkar yang telah disepakati oleh ulama, ataupun perkara mungkar yang disepakati kemungkarannya. Macam tadilah zina, curi, bunuh. Tapi kalau perkara itu perkara yang dari segi hukum fikihnya masih terdapat perbincangan, then yang dapat tani buat ialah sekadar menasihati dan bukan mengimpose. Artinya contohnya sembahyang witir lah. Di sisi mazhab Hanafi, sembahyang witir ni wajib setiap malam. So diorang memang tiap malam sembahyang witir tu. Kita ni dalam mazhab Syafi'i sunat saja. So bolehkah indak orang mazhab Hanafi bila mana melihat kita ni sembahyang witir, ya nahi mungkar. Ya, ni mesti kau buatnya sembahyang witir. Laju buat. Tidak dapat. Sebab kenapa? Kemungkaran yang baginya kemungkaran itu masih dalam ruang lingkup ikhtilaf ulama. So, seperti mana kita ni sadar kewajipan amar ma'ruf nahi mungkar, tadi mesti tahu juga di mana ruang lingkup tani dalam amar ma'ruf nahi mungkar ni. Ruang lingkupnya ialah pada perkara-perkara yang disepakati keharamannya. Demi saja kita ni, artinya apa tu nah? Artinya sebelum tanikan amar ma'ruf nahi mungkar, sebelum kita nikan benar-benar impose nahi mungkar atau mesti tani pastikan dulu hukumnya. Jap, orang ni apa hukumnya ni, buat macam mana ni? Disepakati ke tidak? Baru lepas tani proceed untuk nahi mungkar. Sebab itu balik-baliklah kalau tani lihat kepada syarah hadis ni secara khusus, ulama akan mensyarahkan bahawa ada syarat-syaratnya. Antara syaratnya ialah itu. Artinya mesti kemungkaran yang kita ni larang dan halang atau kemungkaran yang pasti ia punya mungkarnya. Kalau perkara itu masih orang ada perbincangan di sisi para fuqaha, dan itu tani hold dulu. Artinya kita ni fokus arah benda-benda yang diyakini kemungkarannya, dan banyak perkara yang diyakini kemungkarannya ni banyak berhabis. Sebab kadang-kadang ada orang memfokuskan arah perkara yang indah diyakini kemungkarannya. Contohnya macam cukur janggut. Di sebagian tempat ada sebagian orang yang menstrikkan arah cukur janggut ni, sehingga kalau diorang lihat ada orang cukur janggut, diorang nahi mungkar lah, maksudnya diorang diorang larang dan impose diorang punya larangan atau arah orang yang cukur janggut itu. Tapi yang kita ni cukur janggut bukan satu mungkar yang disepakati. Ia kemungkaran di sisi sebagian ulama dan bukan mungkar di sisi sebagian ulama. So boleh kinda orang yang memakai pendapat ulama A mengimpose arah orang yang memakai pendapat ulama B, tidak dapat. So ani kaidahnya. So fokus arah benda yang diyakini lah kemungkarannya untuk nahi mungkar ni. Selagi mana tadi dia tahu, alum confirm, then hold dulu. Balik arah hadis bainahuma umurun mustabihat itu. Artinya perkara yang tadi dia tahu, kaidahnya ialah hold dulu. Tani mesti cari tahu dulu baru tani act upon it, ataupun baru tani buat tindakan atasnya. Kalau tani dia tahu, direct lo, hold dulu sampai tani tahu. Fokus arah benda yang tani tahu dulu dalam nahi mungkar. Ini penting juga sebab bila mana orang mendengar hadis ni, kadang-kadang timbul dalam pemahaman dorang, oh okey, artinya aku mesti nahi mungkar, which is bagus. Tapi masalahnya kemungkaran yang dorang nahi itu, yang dorang larang dan halang itu, kadang-kadang bukan kemungkaran yang disepakati, malah kadang-kadang ada perbincangan lah mengenainya. So itu satu perkara yang penting. Dan yang kedua, dari segi of course adab dan cara nahi mungkar itu sendirilah. Artinya kan macam yang kita ni sudah baca dalam hadis sebelum ini, innallaha katabal ihsana innallaha katabal ihsana fi kulli syai'in. Allah Taala telah menulis ataupun memfardukan ihsan pada semua perkara. Hatta dalam bukan sejahat tapi sehujung-hujung perkara yang bagi kita ni ada ihsan dalamnya, which is bunuh, pun ada ia punya tata cara. Maka sama juga di sini. Dalam amar ma'ruf nahi mungkar pun ada adab dan ada ihsan yang ditetapkan Allah Taala. So itu mesti kita cari tahu juga dalam kita ni kan menyempurnakan kewajipan itu. Ya sama macam sembahyang. Kita tahu sembahyang itu wajib. Tapi tadi mesti cari tahu dulu macam mana sembahyang kan, macam mana supaya sembahyang tadi itu sah. Sama juga dalam kewajipan yang lain. Macam mana? Amar ma'ruf nahi mungkar. Kita ni tahu ia wajib dan tadi tahu tadi mesti buat amar ma'ruf nahi mungkar. Okey. Tapi macam mana? Artinya tadi mesti cari tahu selepasnya. Artinya macam mana adab dan ihsan
yang dituntut oleh syarak dalam amar ma'ruf nahi munkar ni. Artinya tani mesti ambil kira the regulation, artinya hukum hakamnya, dan ia punya adab dan ihsan dalam amar ma'ruf nahi munkar tu. Cuma so ya, itu serba sedikitlah mengenainya. Dan yang katanya lagi sekali, hadis ni lanjutan daripada hadis la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dia beriman salah seorang daripada kamu sehingga ia mencintai bagi saudaranya apa yang dicintainya bagi dirinya sendiri.